Seorang pemuzik jalanan dijatuhi hukuman denda RM2,000 dan penjara 1 bulan di Mahkamah Tinggi Syariah Negeri 9 hari ini selepas mengaku bersalah atas pertuduhan mengajar kepercayaan bertentangan agama Islam berkaitan ajaran Mila Abraham kepada isterinya. Hakim Syari'i Ruzita Ramli turut memerintahkan tertuduh Nur Rasid Mat Said, 50 tahun, dipenjara 1 bulan sekiranya gagal membayar denda. Mengikut pertuduhan, Nur Rasid didakwa telah mengajar ajaran salah yang berlawanan dengan hukum syarak kepada isterinya berusia 51 tahun dengan menyatakan bahawa selepas kewafatan Nabi Muhammad akan muncul Rasul baru. Dakwaan terhadap Nur Rasid dibuat di bawah Seksyen 52 Akta Jenayah Syariah Negeri 9 1992, Pindaan 2019 dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum denda maksimum RM5,000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Terdahulu dalam prosiding kes, pendakwa Syari'i Jabatan Pendakwaan Syariah Negeri 9, Abdul Wafi Rahim mencadangkan hukuman denda maksimum dan pemenjaraan kepada tertuduh. Abdul Wafi berkata kesalahan dilakukan tertuduh adalah berat dan berkaitan dengan akidah yang boleh memudaratkan dan meruntuhkan institusi negara jika disebarkan. Tertuduh kemudian dalam rayuannya memohon hukuman yang ringan kerana bekerja sendiri sebagai pemuzik jalanan serta mengambil upah mesir rumput dengan gaji kurang RM1,200 sebulan selain telah bertaubat. Nur Rasid turut mengejutkan kamar mahkamah apabila memberitahu dia menghidap HIV dan kini masih mendapatkan rawatan selain menanggung isteri dan 3 orang anak. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM2,000 bagi kedua-dua pertuduhan dengan 2 orang penjamin dengan syarat tambahan perlu melapor diri 2 minggu sekali di Pejabat Penguatkuasa Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri 9.